Hello guys, semua masyarakat yang pilihan na game ini kuma YouTube channel yang na lutma free fire video editing yang na main video unno ata arah na editing unna hemo ma asa kerana black jersey editing kalu part jersey unna ay mat release seladi na editing ekat tek unna parana bundle lek editing natal ede na bundle lek ekat tek unna hima shorti editing eva ke world skin tau godat deval unna lalu temur release seladi na editing parana godat deval unna apu heavy ladi na editing me hemat ek gram tu macam video ke wal ta arah na editing video tekan kali ni orang apa channel edo alut ke ni orang channel subscribe kan video like ke dal wal ke antar ban ni orang share parat. Hari ini buk kalau unna piya video editing minum event kita tamam macam memparan hamad ya unna apa return kalau dia ni di winter wish event kita hamad nattalagam wajah macam apa editing apa tau gebar nattalay unna me winter wish kian event kita mungkin gula paran deval unna apa available dina editing ni kita macam unna hamu masa kerana me superior black jersey kita unna apa hudila dina editing gula paran jersey ya editing mereka unna apa wapit dila dina editing apa event kita gehil la balam editing wal me bundle lek jersey ham wena wena macam penna Iding minna dia na macam Winterland 1887 shorty iding minna dia na black jersey iding patah malas tan jersey akhirnya make orang na apa return kalau dia na iding goda paran jersey akhirnya mai make iding hemo masa kerana patah malas jersey akhirnya na apa return kalau dia na dia kat tengah minna make bundle lagi iding make bundle dekat dia na kalu pad bundle lagi dia na iding make niloi kalu bundle lagi nama macam make iding iding make natal hadu bega iding make natal bundle lagi akhirnya orang na apa return kalau dia na yang mana 1887 Winterland GLOO lagi minna dia na iding api tapu gear paran natal tapu kita mai make iding Jadi, mereka tu na apa return kalau dia, na itu min hima shorti, jadi hemo masa kerana mereka range dia, na itu reload speed dia, kadu kalau movement speed dia, ready kalau range mereka double kalau dia, na itu goda dura badi na shorti, jadi orang na terus dah tu superior shorti dia urude. Jadi, mereka tu na apa apa return kalau dia, na itu mereka tu mai itu main event dia, kalau dia na superior dia macam itu main black jersey ker. Jadi, mar malas sana dia, na itu patah malas sana. Kebetulan mereka tu goda dewa orang na apa itu alu tengah kalau dia, na itu alu tu mak katan skinnya ker. Tawai kak macam ni, villa di na mask kak, kini minna di na macam superior mah khatan skin ni kiri ice peda kini kiri orang natal ada mahadu superior mah khatan skin ni, kiri minna make orang ni villa di na kiri api dat ila itu papi ente kira gula duri dek make ente itu di na kiri minna superior mask kiri kuta villa di na kiri roaring bandana kira ni kamu tu nama tin macam ini mask kiri orang ratu pada mask kiri dia superior mah lastan tin ni, kiri orang ni dekat sama make top up ente kira villa di na hari ini orang ni na api balum me Avila di mana bundle lagi, hemi ting orang na, wah, double agan nubla di mana di mana dekai shorti ya. Iding hima shorti, iding superi range kita double kala di mana reload speed dia, adu kala di mana di movement speed dia, ready kala di mana. Iding goda duro di mana dekai shorti ya, kita range double kala di mana iding goda maduro di mana iding mega superi shorti ya. Iding mana di mana macam hamo masa kerana black jersey, iding patah malas sana tienni. Iding goda paran jersey kita mega, iding mana mega orang na apa return kala di mana iding patah malas sana tienni iding mega. Jadi mereka yang kalu kali semai dalam mampas itu marah malas sangat ini jadi minna mereka macam return kalau dia ni. Jadi minna dia orang bandel lagi dia hima bandel lagi kan. Natal ada mahu bandel lagi macam mereka kolai kalu ika tiba. Jadi mereka bandel lagi ni dua kalu ika. Jadi mereka natal ada juga. Jadi minna mereka bandel lagi dia parat apit awal jadi mereka orang mereka parat dia lah dia ni. Jadi apa sebagai tanah mereka macam mereka release sendiri dia ni. Muka Indian saya kerana mami ok pun dia orang itu. Ini tiada tiada bold skin ni. Kini ekat pertama bold skin nak ini Winterland. Didas sisi ini dia orang dia apa. Hadap bold skin ni korang apa return kalau dia. Ini tiada tiada khatan skin ni. Kita orang mah kahwin penuh khatan skin ni dah mami dia ni. Ini tiada tiada macam mask ni. Ini tiada pertama rasa nak ini mask kita tek. Ini tiada jersey kita mah pasi ini. Pertama jersey kita ini. Apitah gudat duduk macam ini itu tiada. Ini dia apa ini eva. Ini aniwaran siapa hatta kasih kita suar kan pula. Apa Singapura saya berkata ini nama kita ini goda dulu deh ini itu dia nama macam ini mana mereka ini goda paran jersey ini mana apa release kerana ini tiada itu kisah mati nak mana tu yang nama macam ini mana anda nama ini beti paran tiada itu mereka apa apitah release kerana tuan ini India release kerana ini apitah goda siapa panah kita kita suar kita ini apitah aniwaran merilis kerana kita ini mana girl time dua kami ini dinner mandan bulan ini supreme t-shirt ya Hari ini anda make kerana semua ada video kerana kita video honda ini aniwar video like kerana dan ini channel kita untuk aniwar channel subscribe kerana ini orang yang orang tak dengar aniwar ini puluhan terang siapa dan ini dengan orang hemat mas subuh dah.